السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم والى كافة الأنبياء والمرسلين والى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبصفة خاصة الى روح الإمام الغزالي رحمه الله تعالى والى روح الشيخ احمد فهمي بن زمزم البنجري الندوي المالكي والى روح شيخنا ومعلمنا وقرباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا ان الله يتغشاهم بالرحمه والمغفره ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفعاتهم على هذه النيه وبكل نيه صالحه وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim amma ba'd Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah Subhanahu wa taala di petang hari ini mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat dan afiat kalaupun ada yang sakit semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kesembuhan untuknya Allah afiatkan dia serta Allah afiatkan kita semua di dunia dan di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa taala di petang hari ini atas nikmatnya atas pilihannya Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita lagi sehingga dapatlah kita kembali bersama-sama di petang hari ini dalam program kita iaitu program PIK Taklim Isnin Khamis Iaitulah kelas yang kita buat pada setiap petang hari Isnin dan petang hari Khamis yang mana di dalam kelas ini kita membaca kitab ataupun buku Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala yang mana di dalam <coughs> kitab ini dibahaskan tentang adab-adab eh. kita membahas Bahagian yang ketiga Iaitu membahas tentang adab Kepada Orang-orang yang kita tak kenal ah, Ini adab-adab Kepada orang yang kita tak kenal Minta maaf sekejap ya tuan-tuan dan kita tengah membahas tentang lima perkara ataupun lima syarat yang kita perlu perhatikan apabila kita nak menjadikan seseorang itu sebagai kawan rapat kita kalau tak cukup lima syarat ni jangan kita jadikan dia sebagai kawan kita sebab apa tuan-tuan tak ada kebaikan. Ha, kita tak akan dapat kebaikan daripada berkawan dengan dia dan akan menjadi penyesalan, kata Imam Al-Ghazali. Akan menjadi permusuhan. Ini. Yang akan menjadi penyesalan, akan menjadi permusuhan dan akan membuatkan kita sakit hati. Kalaupun kita tak menyesal dekat dunia ini, maka di akhirat nanti akan menjadi akan menjadi sebab kita menyesal. Tak menyesal di dunia, di akhirat akan menyesal. Ha, sebab apa? Sebab tadilah tidak berhati-hati ketika nak menjadikan seseorang itu sebagai kawan rapat. Eh dia ada ada kawan-kawan biasa, itu disebut dengan al-ma'arif ataupun kenalan. Sekadar kenal saja. Ah ha, ni saya selalu sebut eh sekadar kenal saja, tak apa yang tu ramai-ramai, tak apa tuan-tuan. Jangan sampai pula orang nak kenal pun Kita tak nak kenal dengan dia Tak kisah dengan orang Bukan Ya kenalan tak apa ramai-ramai Tapi Yang dibahas di sini Yang kita kena pilih betul-betul tu Orang yang kita nak jadikan sebagai kawan rapat kita Kawan rapat Yang dekat dengan kita Ini jangan ramai-ramai Kalau nak cari Ada syarat-syarat tertentu yang kena dilepasi dulu ada syarat yang mesti dicukupkan. Kita telah pun bahas syarat yang pertama orang yang kita nak jadikan sebagai kawan rapat kita ialah dia mesti orang yang berakal. Jangan orang yang tak berakal. Ah ha, ni kata Imam Ghazali orang yang tak berakal ni sepaling baik manfaat yang kita dapat daripada berkawan dengan dia tu ialah kita selamat daripada kejahatannya. Walaupun dia bukan niat pun nak buat jahat dekat kita. Tapi sebab dia ni, kita kata tak berakal. Orang yang bodoh. Maka niat baik dia tadi pun sebetulnya jadi keburukan untuk kita. Niat dia baik tapi menjadi mudarat untuk kita. Ha. Tuh, kata Imam Ghazali, syukur-syukur lah kalau kita ni dapat selamat daripada keburukannya. Walaupun dia buat keburukan tadi atas niat baiknya. Itu ha -ha, tu bahaya tu. Sebab tu yang pertama kena pastikan orang kita nak jadikan kawan ni mesti orang yang berakal. Akal di sini maksudnya yang pertama daripada akal daripada segi fizikal bukan orang yang kita kata kurang akalnya bukan orang yang dungu terlampau bodoh. Itu yang pertama, yang kedua ialah berakal maksudnya orang yang ada ilmu agama. Ya walaupun bukan dia ni bukan ustaz, dia bukan ustazah tetapi dia ni orang yang ambil berat kepada pelajaran kepada ilmu agama. Ia selalu datang mengaji. Ha, selalu kita kata nak dengar kuliah. Ha, macam ni. Tak mestilah dia ni ustaz. Tidak. Tetapi itu tadi. Penting tu puan. Ha, itu syarat kita nak cari kawan. Yang pertama. Mesti dia ber, berakal. Jangan berkawan dengan orang yang, yang bodoh. Yang jahil. Ha, dengan ilmu agama. Jangan. Itu yang pertama. Yang kedua, ini yang akan kita bahas di petang hari ini. Ha, ini. sebelum kita masuk kepada perbahasan di petang hari ini seperti biasa saya nak mengingatkan dulu kepada ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, puan-puan semua yang belum lagi mengongsikan live ini boleh kongsikan sekarang. Yang belum tag nama rakan dan kawan boleh tag nama rakan dan kawan sekarang. Yang belum tekan like, tekan love, boleh tekan button tersebut sekarang. Tekan bukan sebarang tekan bukan main tekan tetapi dengan perasaan dalam hati kita ya Allah saya suka kebaikan saya sokong kebaikan mohon padamu ya Allah istiqamahkan saya dalam kebaikan Ah ha, ini jadi pastikan semua telah mengungsikan semua dah tag nama rakan dan kawan di petang hari ini dan ada lagi yang belum tekan like tekan love ni dan ada yang tak share lagi tuan-tuan ha, ni jangan sampai tak share ya share dulu lepaskan peluang dakwah ni jangan sampai tak tag nama rakan-rakan kawan tag nama rakan-rakan kawan dulu dan ha tekan like tekan love ada lagi yang tak tekan tekan sekarang eh insyaallah baik terima kasih saya ucapkan kepada semua yang telah pun memberi kerjasama yang padu petang hari ini dalam perjuangan dakwah kita di media sosial ini insyaallah baik tuan-tuan dan puan-puan yang ada kitab silakan buka pada muka surat 152 Syarat yang kedua, eh, bawah sekali untuk uh, syarat yang perlu ada untuk kita jadikan, untuk kita nak jadikan seorang itu sebagai kawan kita. Yang pertama dia mesti berakal. Yang kedua ha, berakal tu maksudnya macam mana Ustaz? Itu dah diterangkan pada minggu lepas. Tak payah nak ulang. Adalah ha, itu yang tak tahu ataupun tak join minggu lepas tengok balik, cari balik linknya, cari balik live-nya, dengar balik. Ha, yang kedua syarat kita nak jadikan seseorang sebagai kawan rapat kita kalau tak cukup syarat ni dia memberi kita kata tak ada manfaat untuk kita bahkan dia akan menjadi uh, sebab kita sakit hati dan akan menjadi sebab kita menyesal nanti sama ada di dunia ataupun di akhirat kita akan menyesal yang kedua orang yang boleh kita jadikan sebagai kawan rapat syarat nak jadikan seorang sebagai kawan rapat kita ialah Orang yang kita nak jadikan sebagai kawan rapat tadi yang kedua orang yang baik akhlaknya. Ha, yang pertama tengok daripada segi apa? Daripada segi akalnya cerdik ke tak cerdik kawan ni? Ha, ada ilmu agama ke tak? Ada ilmu agama Menat dengan, minat dengan ilmu agama ke tak minat? Itu yang pertama. Yang kedua ialah kita kena ambil berat perhatikan sebagai syarat ya ialah mesti kawan tadi baik akhlaknya. Sebab, tuan-tuan, ha, kalau setakat berakal ataupun cerdik, pandai, ada ilmu agama sahaja, dia tidak menjamin akhlak seseorang tu baik. Ya? Ha, ini. Dia ada akal ataupun ada ilmu agama, suka belajar agama, tapi tidak menjamin diri seseorang tadi berakhlak. Ah, ha, tak menjamin maksudnya akhlak dia baik. Ada orang yang ilmu agamanya, Masya Allah, cerdik. Ada PhD. Doktor depan nama dia tu. Masya Allah. Ya, ada PhD. Tapi akhlak dia runtuh, teruk. Ada juga macam tu. Ah, ha, sebab tu syarat yang kedua Imam Ghazali sebut. Mesti akhlaknya baik. Akal dah. Masya Allah, Ustaz. Kawan saya ni, Ustaz. Ilmu agamanya mantap. Ha. And, tak boleh diragukan lagi, Ustaz. Dia PhD pula, Ustaz. ah ha, dapat PhD, Ustaz. Daripada ha, kita kata dalam jurusan ilmu agama ni pula, oh ni kan. Dalam dapat PhD daripada apa? Ilmu hadis Ustaz. Wah, masya-Allah ini. Ilmunya, akalnya, PhD bukan senang-senang nak dapat, tuan-tuan. Masya-Allah cerdas orang ni. Ilmu agamanya banyak, tetapi tidak menjamin akhlaknya baik. Ah, jadi oh kawan saya ni PhD Ustaz. Bolehlah saya jadikan kawan? Belum. Tunggu tengok dulu syarat yang kedua. Ah, dia ada akalnya dah mantap dah tu. Ada ha, syarat yang pertama dah lepas, tapi syarat kedua akhlaknya mesti baik. Ah ha, ini itu yang kedua. Ini ya, tuan puan, akhlaknya mesti mesti baik. Hmm. Akalnya ada, ha, ilmunya ada, akhlaknya mesti ada juga. Maksudnya yang baik, mesti berakhlak yang baik. Apa maksud akhlak yang baik dekat sini? Yang kita perlu ambil berat sangatlah bila kita nak jadikan seseorang itu kawan kita, ya itulah siapa dia cuba kita dengar sama-sama apa kata Imam Ghazali bismillahirrahmanirrahim qala al muallif rahimahullahu taala wa nafa'a nabihi wa bi jami'i ulumihi fid dharain maka janganlah engkau bersahabat dengan orang yang jahat perangainya jangan berkawan dengan orang yang jahat akhlaknya itu kata walau ilmu agamanya walau otaknya Walau orangnya pandai, cerdik, berakal. Bahkan ada PhD tapi, tapi akhlaknya runtuh. Jangan. Jangan berkawan kita Imam Ghazali. Ha, orang yang jahat perangainya. Macam mana orang yang jahat perangai itu? Yang menjadi perhatian ketika kita nak memilih kawan untuk jadikan kawan rapat ni. Ini yang perlu diperhatikan. Akhlak yang baik tu luas tuan-tuan. Banyak perangai yang baik tu. Ha, ni. Tapi Ha, ni, ni, di, diambil berat lagi ketika nak memilih kawan. Apa dia? Iaitu orang yang tidak dapat mengawal dirinya ketika dia marah. Kata Imam Ghazali. Ha, ni orang yang tak dapat mengawal dirinya ketika dia marah. Ini lebih diperhatikan lagi lah. Secara umum, kita cari orang yang akhlaknya baik. Lebih-lebih lagi, ialah akhlaknya baik tu. Apa dia? Dia ni tidak bukan orang jenis orang yang pemarah, tuan-tuan kawan ni jangan cari kawan yang panas baran. Nah, ha, ini. Jangan cari kawan yang panas baran, sikit-sikit marah, sikit-sikit marah. Tak boleh langsung nak kawal kemarahan tu. Ha. Tak boleh nak kawal kemarahan dia. Kan? Sikit-sikit marah. Benda kecil pun marah. Sikit-sikit meraju. Sikit -sikit ha, itu tu itu salah satu cabang cabangnya eh. salah satu apa? cabang daripada kemarahan tu cepat merajuk sikit-sikit merajuk benda kecil je merajuk benda kecil je marah benda kecil je terasa eh hey, ini kita tak boleh jadikan kawan orang macam ni tuan-tuan kan habis masa nak memujuk dia je kan <laughs> habis masa nak berbaik dengan dia je kita tak pemarah dia pemarah tak jadi juga banyak benda nanti kita tak dapat buat sebab tu jangan jadikan orang macam ni kawan rapat kawan biasa tak apa kawan biasa tak apa tapi kawan rapat jangan Aa, kawan rapat jangan susah menyusahkan kita nanti. Aa, menyusahkan kita nanti. Tu so, orang yang tidak dapat mengawal dirinya ketika dia marah, benda-benda kecil pun dia besar-besarkan. Ha, kan? Dia asas dia, sebab benda kecil pun boleh jadi bergaduh. Aa, dia boleh marah dia, boleh mengamuk dia. Aa, ini tak boleh jadi kawan macam orang macam ni tak boleh dia jadikan kawan. Jadikan kenalan, ya tak apa. Tapi jadikan kawan jangan. Aa, dia tak membawa, ke, membawa tak tidak membawa kepada kebaikan untuk diri kita. Jangan jadikan dia kawan. Ah tu perempuan eh. Jadi syarat yang kedua nak jadikan kawan tu jangan cari kawan yang panas baran. Orang cari orang yang tenang. Cari kawan ni yang sabar, J bukan yang sikit-sikit marah, sikit-sikit merajuk, sikit-sikit terasa. Jangan. Nanti habis masa kita nak pujuk dia aje. Ah tuan. habis masa bergaduh dengan dia aje. Itu banyak benda lain yang kita tak dapat buat dah lepas tu. Ha, tu, eh. Jadi, eh. jangan berkawan dengan orang yang terdapat mengawal dirinya ketika marah. Ha, tapi carilah kawan yang kita kata lambat marah. Yang bersifat tenang. Relay. Ha, ni kan? Yang tidak membesarkan masalah. Orang yang cepat marah ni, di masalah kecil pun dibesarkan. Dibesar Patut masalah besar di direde-redekan. Ha, masalah besar di dikecil-kecilkanlah. Alah. biasa je. Tak ada apalah. Okey je. it's okay. Ha, kan? Okay. Macam tu okey, orang macam tu. Tak ada apalah, ah biasa je. Padahal benda tu besar tu. Tapi dia kata macam ah biasa je. Tak ada apalah. Insya-Allah tak ada apa. ah kan? Okay. Benda yang kita kata kawan yang dengan sebab dia patut kita ni dah kalut dah dengan sebab dia. Apa? Dengan sebab masalah yang datang tu, kita kata kita macam dah uh, menggelupur ke kan? Gelajah gelojoh dah. Tapi dia, kan? Dengan adanya dia, kita jadi tenang. Haa, ah, ni kawan yang macam tu, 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 kan? Ah, ah, kita kata dia dia bawa kesejukan. Bukan bawa api. Kan? Kita dah lah ni. Lepas tu datang dia lagi bertambah. Ni kita kata bertambah. Bertambah masalah lagi dengan sebab dia. Nah, jangan. Ya. Ha, jadi, orang yang bawaannya tenang. Tak cepat marah. Ada apa masalah, dia boleh kuasai diri dia. Itu yang pertama. Yang kedua, dapat menguasai dirinya apa? Satu, ketika kemarahannya diuji, dia dapat menguasai dirinya. Yang kedua ialah ketika ia diserang oleh nafsu syahwatnya. Ha, ketika diserang oleh nafsu syahwatnya, kita manusia ni, tuan-tuan. Dia ada keadaan-keadaan yang Allah uji kita nafsu kita bergejolak, eh namanya. Eh. Ha, nafsu kita ketika itu bergejolak. Ketika diuji macam tu kawan yang orang yang baik akhlaknya dia, dia mampu nak meredakan nafsunya yang tengah bergejolak. Tu. Ha, jangan berkawan dengan orang yang tak mampu nak mengawal nafsu. Aduh susah tu orang macam ni. Aduh ha, susah orang macam ni. Bahaya bahaya sungguh sungguh bahaya orang yang macam ni tak mampu nak mengawal nafsu kita berkawan dengan dengan orang macam tu habis berapa ramai orang yang minta maaf sebut ya tuan, -tuan ni realiti keadaan ha, semasa ha, kita kata uh, minta maaf sebut minta maaf ha, ha. seorang suami ataupun isteri yang minta maaf sebut saya minta maaf sebut bukan apa memang ni realiti keadaan suami yang curang dengan istri kawan tengok lelaki yang curang dengan istri kawannya sendiri berapa ramai istri yang curang dengan kawan suaminya sendiri ini bukan dalam uh, sinetron apa sinetron Indonesia ke drama ke apa memang macam itulah ah ha, tu tadi tersalah pilih kawan tersalah nak jadikan kawan jadi kawan rapat akhirnya apa kita menderita tuan puan Ha ni kan. Jadi kawan rapat dah macam saudara dah. Kan? Masa cuti je dia datang rumah kita. Masa cuti dia datang rumah kita. Ha, dia bukan setakat nak jumpa kita. Oh dia nak jumpa pula dengan isteri kita contohnya nak auzubillah min zalik. Ha ni. Sebab apa? Oh, kenapa bawa orang masuklah rumah kawan rapat saya ustaz. Ha, kawan rapat, kawan rapat. Tapi benda-benda macam ni kena jaga. Takut kawan rapat engkau tadi jenis orang yang tak boleh mengawal syahwatnya, tak boleh nak mengawal nafsunya, Ketika dia tengah diuji yang Ini masalah ni tu Sebab tu Imam Ghazali sebut ni Cari kawan yang akhlaknya baik ha, Cari kawan yang akhlaknya Baik ha, Tidak tak makan kawan satu tak pemarah Yang kedua Dia dapat ha, mengendalikan dirinya Ketika tengah diserang oleh hawa nafsu Sebab kita ni Dalam hidup kita memang ada keadaan dan masa uh, Allah akan uji kita dengan nafsu kita Dengan syahwat kita Maka pada ketika itulah sebetulnya mujahadah kita tu Berjuang nak melawan nafsu ni. Berjuang nak melawan nafsu ni. Dia ujian ni tak datang selalu. Satu, kemarahan kita sama. Kemarahan kita, dia tak diuji selalu. Kesabaran. Eh? Kesabaran kita tak diuji selalu. Dia kadang-kadang ada satu masa, ah ke time ni, Allah tengah uji kesabaran kita. Ah, ni. Mampu tak kita nak mengawal kemarahan kita. Dia bukan selalu. Bukan setiap hari ada. Tapi ada masa-masa tertentu. Macam itulah juga syahwat. Allah akan uji di masa-masa tertentu. Ujian namanya pun ujian, kan? Macam budak-budak pelajar sekolah, pelajar-pelajar kan? tu. Bukan setiap hari dia ada ujian, ada peperiksaan. tak? Dia di akhir tahun setahun dua kali. Macam itulah juga Allah ada ketikanya menguji kesabaran kita. Allah ada ketikanya menguji nafsu kita. Allah uji syahwat kita. Pada ketika itu kita mampu tak nak kendalikan. Kemarahan kita, kita nak mampu tak mengendalikan ha, diri kita ketika kita diuji dengan syahwat kita. Kawan yang baik, ha, orang yang baik ni dia jenis tenang, ha, dia kawal dirinya ketika dia marah, dia kawal nafsunya ketika tengah diserang oleh ha, nafsu syahwatnya. Orang macam ni. Ha, kalau kita tengok orang ni ha, macam ni ha, satu syahwat dan syahwat ni macam macam juga syahwat daripada segi ha, Uh, nak makan sama membeli barang ini ada kawan yang tak boleh nak kawal oh, ada apa makanan yang sedap ada ni makanan viral oh dia ajak ah ini tak boleh berkawan dengan orang macam ni tu kan? <tik> tak boleh viral sikit ah dia akan ajaklah Tak boleh nak tahan nafsu dia bukan semata-mata nafsu yang disebutkan di awal jadi nafsu makan nafsu nak membeli barang Napsu, nak mengata orang sama lah tu kan eh, senang nak kata dia tak boleh nak kawal diri dia orang macam ni itu orang yang maksudnya akhlak yang buruk kata Imam Ghazali orang yang tak mampu nak kawal uh, dia tak mampu nak berbuat baik di saat dia diuji ha, uh, ni. Di, di saat dia diuji dengan kemarahan dia tak mampu nak sabar uh, dia tak mampu nak nak kawal diuji dengan ini diuji dengan itu macam-macamlah ujian ni datang dia tak mampu nak kawal diri dia orang macam ni kita kata jangan jadikan kawan nanti, nanti jadi kesusahan untuk kita ha, jadi penyesalan untuk kita baik eh? jadi pilih kawan yang akhlaknya baik kawan yang perangainya baik jadi nak pilih kawan ni macam orang nak pilih isteri eh? itu buat maksudnya apa sebelum kita jadikan kaw dia kawan kita kita kena kenal dia dulu kita tengok perangai dia macam mana ah ha, kan eh bukan dan bukan boleh sehari dua hari nak tengok ni kan tengok perangai dia macam mana baru kita boleh jadikan dia sebagai kawan rapat kita ah ha, tengok macam mana akhlak dia tengok macam mana ketika dia diuji ah ha, dengan orang yang mungkin dapat membuatnya marah tapi dia dapat kawal perasaannya ah ha, ni ini tuan-tuan kawan yang macam ni kita kata ha, memang kita kalau ada orang macam ni ha, perangai dia macam ni memang kita kena kena menjadikan dia sebagai kawan kita lah. Rugi kalau kita tak berkawan dengan dia. Orang yang sebaik ini. Kan? Eh? Baik, seterusnya. Dan Sayyidina Al-Qamah Al-Attaridi. Ya? Eh? Ha, Imam Al-Qamah Al-Attaridi. Radiyallahu anhu telah menghimpunkan segala akhlak yang baik dalam wasiatnya kepada anaknya ketika ia hendak mati. Ah ha, ni. Kan tadi disuruh cari kawan yang baik. Ustaz, kawan yang akhlaknya baik, akhlak baik tu macam mana? Kata Imam Ghazali, tak payah pening-pening fikir. Ada seorang ulama yang bernama Al Imam Al Qamah Al Ataridi, ya, Imam Al Qamah Al Ataridi, beliau telah pun menghimpunkan, menghimpunkan akhlak-akhlak yang baik ni. Artinya apa? Kita tak payahlah nak pening-pening fikir macam mana kawan yang ustaz maksud tadi yang Kawan ni akhlak dia baik tu susah lah Ustaz nak cari macam mana. Tak apa, tengok tanda-tanda yang Imam Al-Qamah Al-Afdhal ini sebutkan. Ketika beliau sebelum beliau meninggal dunia beliau tinggalkan wasiat ini untuk anak beliau. Supaya anak beliau ni berkawan dengan kawan-kawan yang baik. Ha ni, eh. Ayah yang dia risau kalau selepas kematiannya anak ini berkawan dengan orang yang tak baik. Ha kalau semasa hidupnya ayah ni mungkin boleh jaga. Ha, dia boleh tengok dengan siapa anak ni berkawan. Tetapi ketika dia hampir meninggal dunia, kita kata ada ha, Dah di akhir-akhir usia dia, dia risau anak ni akan berkawan dengan orang yang tak baik. Maka Imam Al-Qamah Al-Tawridi tulis wasiat kepada anaknya bila nak cari kawan macam ni. Kan semasa ayah hidup, ayah boleh tengok ha, dengan siapa engkau berkawan, ayah boleh nasihat engkau bila kawan engkau ni tak baik. Tapi bila ayah dah tak ada, ha, ni kan, tak boleh dah nak nasihat. Maka engkau perhatikan sendiri beberapa perkara ni bila engkau nak jadikan seorang sebagai kawan rapat. Apa kata Imam Al-Qamah Al-Tawridi kepada anaknya dalam wasiatnya? Tengok tuan-tuan. Nasihat ni sangat-sangat berharga. Ya, perlu kita ingat betul-betul ketika kita nak memilih kawan kita. Macam mana kawan yang layak untuk kita jadikan sebagai kawan rapat kita? Nanti kita akan sambung pada perbahasan yang akan datang. Saya tengok jam ni ada 6.49 saya rasa nak baca tak habis nanti tuan-tuan. Terpotong nanti tergantung jadi tak best pula. Tak apa, kita setakat tu dulu. Ha, nanti kita akan sambung pada perbahasan yang akan datang insya-Allah. Panjang ni. Uh, panjang dan poin-poin tu teramat sangat penting untuk kita fahami satu-satu. Saya rasa saya tak, uh, tak apa, masa tak cukup untuk kita meneruskannya. Sebab apa? Sebentar lagi kita akan ada bacaan, uh, bacaan salawat dan zikir munajat insyaAllah sebentar lagi. Uh, jadi kita setakat tu dulu. Uh, nanti kita akan bahas uh, apa nasihat. Al Imam Al Qamah Al Ataridi ni kepada anaknya sebagai kerisauan seorang bapa ni kalau ayah ni dah tak ada nanti risau anak ni berkawan dengan kawan yang tak baik yang akan merosakkan anak ni kan kita sebagai ibu bapa ni kadang rasa tuan Allahu akbar kan kan aku ni nak jaga anak aku ni masya-Allah daripada baby lagi ha, kalau mak tu daripada mengandung lagi dijaga betul-betul anak dia Kan anak ni, ayah ni jaga bagi nafkah, bagi makanan yang elok-elok, bagi nasihat yang baik-baik. Tapi tiba-tiba sekelip di mata sebulan dua bulan berkawan dengan orang yang jahat, jadi jahat anak tu tuan. Macam mana kecewanya perasaan mak ayah ni? Betul tak? Kan sebab anak ni tiba-tiba dia tersalah pilih kawan, berkawan sebulan dua bulan je, berubah terus. Kita jaga dia, kita kata daripada baby lagi, daripada dalam kandungan lagi, jaga elok-elok, bila umur sampai dah 25 tahun, kita bagi dia kebebasan. Contohnya, berkawan, tiba-tiba berkawan dengan kawan yang tak baik. Sebulan, dua bulan, rosak anak kita ni tuan-tuan. Macam mana kecewanya kita. Eh, kecewa. Ah, kecewa. Macam itulah juga perasaan Iwan Al-Qamah ni. Ketika kita kata, ya beliau ni dah di akhir usia. Beliau sangat risau. Kalau anaknya dirosak, beliau ulama. Beliau orang alim. Beliau orang hebat. Memang jaga betul-betul anak ni. Right? Ha? Macam mana selepas kematian beliau nanti maka beliau bagi wasiat yang sangat berharga dan sangat bernilai kepada anak-anak beliau sebelum beliau wafat. Yang mana wasiat ni untuk kita juga lah tuan. Ha, itu nasihatnya untuk anak beliau supaya pilih kawan betul-betul. Ini yang kita akan pelajari nanti untuk kita supaya kita pilih kawan betul-betul. Ha, yang bila kita ha, pilih betul-betul berkawan dengan orang yang seperti mana yang disebutkan oleh Imam Al-Qamar dekat sini ada sembilan sifat dan sembilan perangai, sembilan perangai yang mesti ada ni, maka insya-Allah kita akan untung dunia dan akhirat bila kita berkawan dengan orang yang seperti ini. Macam mana sifatnya? Insya-Allah kita akan baca pada pertemuan yang yang akan datang. Wallahu a'lam bissawab.